Baiklah sebelum kita mulakan uh, video ini, contents okay saya nak anda uh, pausekan dulu dan baca dan betul faham faham disclaimer untuk uh, MT Analytics ya. So ini sangat penting untuk anda faham uh, tujuan MT Analytics membuat video ini dan apakah larangan-larangan dan uh, etika yang perlu dipatuhi ya. Okay, semoga anda faham dan jika anda faham dan acknowledge disclaimer daripada MT Analytics anda boleh teruskan video ini. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat kembali ke YouTube channel MT Analytics. Dalam video kali ini saya ingin menerangkan bahagian 12 eh, iaitu cara penggunaan Advanced VPSA FCPO Indicator. Okey, dengan kata mudahnya, indikator ini menunjukkan hubung kait ataupun interaksi antara buyers dan sellers. Okey, untuk mudah kita berbicara, kita menggunakan term uh, buyers versus sellers ataupun bull versus bears. Okey, indikator ini adalah berasaskan volume price analysis ya. VPSA, volume price spread analysis. Okey, yang digunakan untuk analisis volume saja tetapi bukan sorry bukan volume saja tetapi dan price action so dalam video ni saya akan menerangkan spesifik untuk FCPO market Kalau untuk stock trading market, stock market saya ada video lain Anda boleh cari dalam YouTube saya Cari uh, video bertajuk AM Advanced VPSA Ok, iaitu untuk stocks Tapi, walau bagaimanapun Stock ke future markets ke Dia sama saja konsep Sebab apa kita ada dua uh, players Kita ada buyers, kita ada sellers Ok, interaksi dia sama Cuma, price action lain-lain lah ya. Sebab apa FCPO market dua arah Manakala stock trading Kalau bursa Kita adalah satu arah saja Okey, kalau US market dua arah boleh, tapi mostly kita pakai satu arah saja kan. So, FC, FVPSA indicator ni is very versatile. Alright. So saya akan cuba kupaskan dalam konteks di mana penggunaan dalam FCPO. Especially dalam time 5 minit. okay, because indicator ni buat masa ni limit dia adalah paling rendah time frame adalah time frame lima minit. Okey ingat tu ya time frame lima minit sahaja. Walaupun kita akan trade dalam time frame satu minit FCPO, tapi penggunaannya tu pun boleh membantu uh, memberi gambaran si penguasaan market pada pada satu satu ketika itu ya. Sebab buyers dan sellers ni, okey buyers dan sellers ni kita boleh tahu walaupun kita nampak dalam time frame 5 minit tapi kita tahu impact impact ni impact ni dapat dilihat daripada market dalam time frame 1 minit so kalau anda masih tidak faham penggunaan ataupun masih keliru untuk memakai time frame apa untuk trade FCPO anda boleh cek dalam video playlist FCPO saya cari video bertajuk TF1M versus TM5M Okey di situ saya akan terangkan market structure interaction antara 5 minit punya chart dengan 5 oh, dan 1 minit punya chart. Okey, kita mulakan sekarang. Baiklah, saya nak uh, ceritakan sedikit apakah itu advanced VPA VPSA indicator, okey. Dalam video ni saya akan terang very uh, very minimal sedikit uh, okey sebab saya dah buat satu video AM advanced uh, VPSA theory dan application dalam video stocks. Okey anda boleh pergi ke sana dan lihat. Tapi untuk sebagai crash course eh, untuk anda pakai indikator ni. Indikator ini menunjukkan interaksi antara buyer, buyers dan sellers ya. Menggunakan konsep transacted volume. Iaitu buy up volume dan sell down volume. Okey, apa maksud transacted volume ni adalah volume yang telah bertukar tangan. Okey. Maksudnya volume yang telah sampai uh, ke exchange di mana pertukaran antara jual beli tu telah berlaku volume tu telah berlaku eh bid volume bukannya volume dalam def market ataupun dalam stock kita ada def of market, uh, def eh itu semua volume order alright yang kita gunakan indikator ini adalah kita menggunakan volume yang transacted dekat exchange so it's a real volume okey dia bukan order volume it's a real volume okey So dalam konteks yang paling mudah, apa yang kita nak cari ialah kita nak cari volume yang menunjukkan pergerakan ataupun aktiviti buyers dan juga volume yang mewakili pergerakan sellers. So dengan kata lain ya, dengan kata lain indikator ini menunjukkan individual trend antara buyers dan sellers secara berasingan berdasarkan konsep total volume decomposition method ini TVD. Okey. Kita tahu bahawa dalam trading view misalnya ya kita ada trading, uh, standard indicator indicator yang volume bar di bawah ya anda boleh nampak bar hijau bar merah bar hijau right itu adalah representing dia mewakili total volume tapi apa yang indicator advance vpc buat adalah dia split total volume tu kepada buyer volume dan seller volume dan juga balance volume tapi balance volume dia tak ada sangat dalam market so kita fokus kepada buyer volume dengan seller volume dengan kata lain, buy volume adalah dipanggil buy up volume. Maksudnya volume yang mewakili proses buying up share ataupun kontrak. Manakala sell down volume adalah volume yang mewakili pergerakan selling share atau kontrak. Okay. So, dengan kata lain, buy up volume ni adalah mewakili volume yang bertanggungjawab menggerakkan market daripada harga yang lebih rendah kepada harga yang lebih tinggi dari harga rendah ke harga yang lebih tinggi okey ataupun buy up volume ni mewakili volume yang cuba menahan harga daripada jatuh lebih bawah jatuh lebih jatuh lebih bawah lagi okey tu tujuan buy up volume so kalau ada selling pressure tinggi kita perlukan buyer ataupun buy up volume yang lebih banyak untuk pertama kalinya menahan harga daripada jatuh sebab ada selling pressure kan selling pressure so kita nak turun kalau kita nak prevent harga tu lebih jatuh kita kena masukkan lagi uh, buyers need to coming into the market untuk tahan harga jangan cakap nak naikkan harga ni untuk tahankan harga dulu so kita perlukan more buy up volume kemudian bila selling pressure tu telah menurun dan ada saki baki kita panggil residual buyer then buyer ni boleh create support and then bila buyer datang lagi dalam market dia create demand Then demand dah ada, support dah ada Then baru dia boleh naik dengan tanpa masalah Okay, itu dipanggil buyer buy up volume untuk trending Yang tadi tu, awal sebelum dia trend Dia kena make sure ada buyer buy up volume untuk create support Dan sebelum tu dia kena ada buy up volume untuk tahan harga Slow down kan selling pressure So kat sini kita ada tiga stage Buat buy up volume ni yang boleh kita wakilkan Pertama, menahan harga daripada Uh, harga tengah, uh, tengah tengah turun ya bearish kita kena ada buyer untuk slow down kan dia and then buyer untuk create support ni panggil horizontal support and then buyer untuk reverse the market up okey so kita kena tahu buyer ni buy ni uh, the action of buying ni sangat penting alright sama juga macam selling sell down volume digunakan untuk first menahan harga daripada naik daripada harga lebih Uh, apa ni uh, daripada harga daripada bawah untuk naik lebih tinggi uh, dia, dia tak nak kasi uh, harga naik tinggi sebab itulah dia kita perlukan sell down volume untuk suppress the strength from the buyer ok itu pertama kali ok keduanya untuk create resistance ok sell down volume perlu untuk create resistance kemudian lepas resistance dah bentuk dia perlukan sell down volume untuk reject menolak harga lebih bawah. Okey. Okey, so faham ya interaksi antara buyer dengan seller ni. So kita konsep ni kita nak tengok buyer dengan seller secara ber, berasingan supaya kita boleh relatekan dengan price action. Sebab price action dia buat apa? Dia buat higher high, higher lows. Dia buat lower high, lower lows. Alright. So benda tu adalah semua price action dan kita nak relate dengan volume action. Okey. Dan penggunaan VPA saya boleh digunakan dalam stock market dan juga futures market dan digunakan sewaktu live market saja sebab volume ni pergerakan dia dinamik ya anda boleh tengok pergerakan uh, setiap candle tu dia punya interaksi dengan buyer dan seller tu bertukar-tukar anda boleh tengok sekejap dia naik 60%, 40%, 70% dia berlawan antara satu lain so dia memang menunjukkan ketika live market saja post market tak berapa berguna sangat uh, okay tapi selepas market close kita boleh tengoklah the last action dia okay, tapi yang penting sewaktu live kita nak buat decision ketika live market menggunakan a uh, EPSA ni ketika live uh, okey Dan MT analytics ya uh, a saya membangunkan ni dalam dua version lah satu untuk future satu untuk uh, untuk stocks bezanya adalah stock dia untuk multiple time frame 5 minit boleh 15 minit boleh 1 jam boleh 4 hour boleh daily boleh tapi dalam futures saya bangunkan untuk 5 minit saja okey sebab adalah dia punya restriction Ha, InsyaAllah saya nak plan untuk buat untuk satu minit tapi belum sampai masa lagi Tapi sekarang ni Apa-apa pun kita kena faham dulu apa yang uh, indikator ni nak buat So saya harap anda dah faham tujuan indikator ni, apakah fungsi dia Alright Kalau tak faham anda boleh pause, replay balik apa yang saya cakap tadi berkenaan dengan indikator ini Okay, now sekarang saya nak ajar bagaimana nak mendapatkan indikator ini Sama ada anda adalah user trial, trial users ataupun ada pro users Okay so dalam so kita boleh uh, pergi ke uh, trading view chart ya okey baiklah sebelum kita pergi ke trading view ini saya nak memperkenalkan saya punya uh, channel YouTube lah alright kalau anda dah tengok video ni of course anda dah tahu uh, channel saya okey untuk tengok video AMB advanced VPSA untuk stock anda boleh tengok uh, di link di sini ya so saya ada channel saya di sini Sekejap saya share ini okay, channel YouTube ya, okay dalam playlist anda boleh tengok uh, ada pelbagai playlist untuk belajar FCPO stocks, uh, standard technical analysis, alright dan custom indicator. So untuk yang tengok AM Advanced version stock anda boleh tengok di dalam uh, playlist ni lah, ya. Yeah. Playlist ni cari tajuk yang ber, cari video bertajuk AMs Advanced uh, VPSA, alright, okay dalam tu ada, alright. Okay, so anda boleh browse uh, playlist ni eh Tapi untuk uh, anda jika anda adalah FCPO traders Saya sarankan anda play ke semua video-video yang ada di dalam uh, Playlist FCPO Alright, start daripada bahagian 1, bahagian 2 dan seterusnya lah Dan anda boleh tengok Okay, kebanyakannya uh, video ni adalah video yang sentai saya uh, selalu update lah Alright, yang selalu share untuk user saya dan juga untuk siapa-siapa saja untuk yang belajar, tidak semestinya anda perlu memakai sistem indikator yang saya buat, tapi sebagai uh, additional knowledge tiada masalah. Sebab di sini saya share semua benda, ya tiada uh, tiada apa yang berselindung lah, alright? Uh, kecuali uh, indikator tersebutlah, okay? Untuk anda boleh option untuk subscribe. Okay, baiklah. So sekarang ni kita pergi ke Trading View, ya Trading View. So di sini saya ada TradingView chart, alright, TradingView chart. Okey saya dah load EVPASI indicator ni tapi saya nak ajar daripada kosong eh, daripada chart kosong. So, katakanlah anda sekarang telah log in dalam TradingView. Okey, apa yang anda perlu buat? Uh, kalau anda tak tahu apa itu TradingView, uh, sila uh, pergi ke website ya eh, tradingview.com dan mungkin anda kena sign up baru ke dan belajar dalam dalam belajar video-video lain Okey, saya tak ada lagi video tentang penggunaan uh, trading view ni saya assume that uh, semua yang pergi ke website saya sudah ada minimum knowledge uh, pasal trading Okey, dan tahu menggunakan trading view kata kalau anda adalah newbie pun tak ada masalah sebab saya pada setiap kali video saya start daripada daripada step by step Okey, insya Allah tapi some knowledge uh, is needed lah alright kalau anda tak tahu anda kena cari peluang-peluang ataupun masa untuk belajar. Okey. So sekarang saya ada chart kosong. Uh, makan chart kosong maksudnya naked chart lah. Okey, naked chart di sini menunjukkan kontrak Januari 2022. Alright, 22 bermaksud kita trade 2 bulan ke hadapan lah. Sekarang ni bulan 10 kan. So, sekarang ni bulan 10 2021, kita trade Januari 22 punya kontrak. So, di dalam kontrak ni, saya buka dalam time frame 5 minit. Okay, sebab apa Advan VPSA kena guna dalam time frame 5 minit. Okey. So bila kita buka ni, alright. Dan jika anda adalah uh, pro user, anda boleh cari di dalam a uh, indicator and strategy punya window ni, anda cari di bahagian invite only script. Anda boleh cari AM Advanced uh, VPSA lah. Okey, kalau untuk untuk pro user anda pakai yang tiada tulis trial lah, okey. Anda boleh dapat lihat, anda boleh pakai terus tapi kalau anda adalah user trial anda kena pergi ke website ataupun page indicator ni. Okey, page indicator ni anda boleh dapatkan nanti di dalam uh, apa ni? Di dalam uh, saya punya website uh, web page untuk trading view lah. Okey, saya akan letakkan linknya di dalam video description ni di mana anda boleh mendapatkan indicator ni ataupun anda masuk dalam group channel, group Telegram, anda boleh lihatlah Okey. So bila anda dah dapat uh, link untuk mendapatkan indikator. Ini penting ya, ini dipanggil indikator page ataupun page uh, berkenaan dengan indikator ni. Apakah dia punya property, dia punya pengenalannya. Uh, pengenalan ya. Okey, so bila anda dah sampai ke uh, in indikator ni punya page. Okey, link ni nanti saya akan bagi dia dalam video description ataupun atau anda boleh masuk dalam group Telegram. Okey, so tajuk dia adalah AM Advanced VPSA FC Pro Trial. FCPO trial So dekat sini bila anda scroll down ya, Anda klik link yang saya bagi ni Anda akan bawa ke uh, website ni Website trading view So dia akan terus bawa kepada indicator page Untuk advance VPSO trial Ok anda scroll down bawah sedikit Anda akan nampak add to favorite indicator Alright Add to favorite indicator Anda klik saja macam ni Okay, so bila dah klik, anda akan dapat, uh, dia akan bertukarlah daripada add to favorite indicators kepada remove from favorite indicator. Tapi sebelum tu, make sure anda dah log in dulu dalam trading view lah. Okay, anda dah masuk dalam trading view dulu. Jangan guna yang open punya, yang unsigned punya trading view. Okay, so bila anda dah buat tu, anda boleh uh, tutup lah website ni. So, anda dah boleh cari di dalam chart trading view tadi. So, dalam favorite. Uh, okay, dalam favorite anda carilah. AM Advance So nampak dia dah muncul dah eh Advance BSA FPSO Trial FCPO Trial eh FCPO Trial Ok anda klik So bila anda klik saja Dia terus keluar panel indicator window kat sini Ok indicator bawah ni Alright So kalau dia nampak macam besar Screen anda kecil Ataupun anda pakai dekat handphone Saya tak galakkan lah pakai dekat handphone kalau kecil Sebab ah uh, indikator ni dia banyak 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 elemen tapi kalau uh, kalau nak pakai juga anda kena adjust lah alright so pertama kali kalau anda nampak dia punya default setting anda akan nampak dua benda okey pertamanya adalah chart dia alright ini dipanggil a uh, volume stress uh, distribution curve anda akan dapat TVD meter TVD meter ni adalah total volume decomposition meter ataupun bull versus bear punya kekuatan eh, dilawan berapa persen lawan berapa persen contohnya kalau bull sama kuat dengan bear dia akan jadi 50 50% kalau bull kuat dia akan jadi 70% 30% okey it's just a percentage okey dan ketiganya anda akan nampak uh, ni uh, pembahagian ataupun classification of buyers and seller okey di mana seller kita bahagikan kepada strong seller dengan weak seller dan strong buyer buyer pula kita bagi kepada strong buyer dan weak buyer dan ada lagi satu perkataan yang dipanggil VP increasing ataupun VP decreasing. Okey, nanti saya akan terangkan satu persatu. Yang pentingnya anda kena sama, boleh dapatkan indikator ni dulu daripada start daripada add as favorite, load dia dalam chart anda. Itu yang penting. Okey, so bila anda dah dapat ni dah kira settle lah. Okey, so indikator ni seperti anda tahu individu uh, kita boleh sizing dia eh. Okey. First kali kita boleh adjust Uh, elemen dalam ni. Contohnya kalau kita nak besarkan uh, bulls versus bear punya domination yeah, meter ni. So anda double click, anda scroll down sampai bawah yang anda tengok ni. Indikator bulls domination versus domination ni dia, dia punya setting dia adalah F8. Okey, F8. Kita okay, macam mana nak dapatkan indikator setting? Okey, anda klik dekat butang COG eh, kok ni. Butang setting eh, dekat nama indikator ni butang setting anda klik scroll down cari F8 configuration okey anda uh, anda boleh tukar dia punya size eh auto tiny small semua kalau sekarang ni dia dalam auto lah kalau anda nak kecil sikit dia boleh jadi kecilkan sikit itu untuk tukar size dia alright kalau nak kalau tak nampak anda boleh letak normal ataupun auto lah okey And then, kalau anda tak nak tengok meter ni, anda boleh matikan dia. Uncheck show TVD Strength meter. Okey, strength meter ni dia tunjukkan meter kekuatan buyer dan kekuatan seller. kita dia lawan antara satu sama lain. Tapi dia tunjukkan pada candle terakhir lah. Okey, kita kalau contohnya candle yang bar terakhir ni, itulah kekuatan dia. Yang kiri ni adalah untuk trending. Okey, so anda kena faham beza dia. Apa indikator yang ini buat? Yang ni indikator ni dia tunjukkan siapa kuat, bull ke bear pada candlestick terakhir. Candlestick terakhir. Alright. candlestick terakhir ni Okay. ataupun uh, yelah pada candlestick terakhir manakala yang dalam trending ni yang dalam curve ni dia menunjukkan trend trend kekuatan yang ni just menunjukkan satu bar yang ni, manakala, yang ni pula menunjukkan trend Okay. trend kekuatan nanti kita akan tengok satu persatu apa masuk color tu semua ok alright so anda dah dapat tahu yang ini pun anda boleh adjust juga uh, dia panggil legend ni eh. legend ni kalau anda tak nak pakai anda boleh matikan and so on. And in fact anda boleh adjust kedudukan table ni semua. Anda boleh tunjuk select dashboard position. Anda nak letak kiri ke kanan ke tengah ke semua boleh buat. Alright? So sebelum anda menggunakan ni, cuba try dulu. Dia punya setting-setting ni. Alright? So untuk penggunaan FCPO, kita ada dua jenis curve yang kita nak pakai. Okey, pertama kali adalah anda boleh pakai uh, versus uh, buyer versus seller curve. Itu yang paling mudah. Okey. So, ada dua benda yang saya nak anda guna dalam SCP, FCPO. Buy versus seller curve dan juga volume stress distribution. Apa yang anda nampak kat ni, default setting adalah volume stress distribution iaitu setting nombor 9. F9 configuration. Okey. Yang ni dipanggil volume stress distribution. Dia tengok pressure, selling pressure dengan buying pressure. Lagi satu ialah F1. F1 ni nak tengok buyer versus seller punya curve saja. Okey. So untuk pengguna yang dah yang dah pernah pakai FVPAC dalam FCPO, dia orang start dengan pakai yang F1 ni dulu. Okey, so kita study F1 ni dulu ya. F1 ni adalah indikator nombor 1. Okey, kalau kita nak pakai indikator nombor 1 ni, F1 ni kita kena matikan indikator yang nombor 9 ni tadi ya. Kalau tak nanti dia bercampur aduk dia punya uh, curve. Okey, so bila kita matikan tu, Uh, yang ni anda boleh biarkan table uh, bull versus bear ni biarkan alright so kalau anda nak gunakan F1 anda kena check F1 ni show buy and sell smooth volume itu buy up versus uh, buy uh, sell down lah ataupun buyers versus sellers Okey, kemudian anda kena matikan F9 baru anda nampak indikator VPSA yang macam dulu built in dalam indikator FCPO alright Okey, so mudah saja okey. Alright. So sekarang kita fokus dekat ni. So bila anda nampak ini, apa yang indicator ni buat adalah simple. Dia nak tunjuk buyer dengan seller punya volume trend. Kan saya cakap tadi indicator ni nak tunjuk apa? Dia nak tunjuk individual trend antara buyer dengan seller secara berasingan. Alright? That's why it is. Nothing else. Alright. Dengan kata lain, kalau curve merah eh Curve merah atas curve hijau, apa maksudnya? Maksudnya seller volume trending strongly ataupun trend lebih kuat daripada uh, buyers. Dengan kata lain, jumlah seller lebih banyak daripada ataupun jumlah volume yang transacted disebabkan selling ni lebih tinggi daripada buying volume. Dan sebaliknya, sekiranya curve hijau di atas curve merah, dia menunjukkan penguasaan Buyer Alright? Tapi penguasaannya bukan semudah macam uh, atas saja dia you uptrend. Tak, you kena relatekan dengan trend. Dengan price action. Okay, so kita break down satu-satu. So, anda boleh nampak uh, interaksi curve ni kan. Dia, dia, ada banyak pattern tau. Kalau anda faham, anda boleh perasan. Kalau saya buat satu curve macam ini warna hijau. Alright? Saya kalahkan dia warna hijau. Okay? Itu mewakili buyer punya curve. Dan kalau saya buat lagi satu curve warna merah. Okay. Curve ni warna merah. So, itu menunjukkan pattern. Siapa atas ada bawah. Pattern macam mana. Maksudnya, seller ada ruang antara buyer ni menunjukkan dia punya perbezaan dia besar. Kalau macam seller curve dengan buyer curve rapat-rapat bermaksud dia sama kuat. Apa akan jadi jika market buyer dengan seller sama kuat? Uh, itu anda kena tanya, apa akan jadi? Maksudnya, seller dengan buyer Dia saling berlawan satu sama lain Alright Bermaksud market sideway Ataupun market choppy Dia tak boleh bergerak dengan jarak yang jauh So, jika anda nampak benda-benda macam ni So, anda faham bahawa Kalau anda entry sell atau buy dalam FCPO market Anda tak boleh expect large movement sebab buyer dan seller saling tarik antara satu sama lain. Tiada dominasi. Tak ada clear domination. Alright? So, kita perhatikan satu. Contoh yang kita ambil dekat sini. Kita Saya besarkan ni. Anda tengok dekat interaksi dekat sini. Kita fokus. Dekat price action. Anda nampak tak fasa ni semua? Fasa ni, dia up and down eh. Dia up and down. Biasalah curve kan? Dia naik turun, naik turun. Tapi kalau anda tengok, secara purata, secara mata kasar pun kita nampak buyer sentiasa di dalam dominasi. Buyer mendomin dominasi market. Walaupun buyer tu dia volume dia naik, lepas tu dia turun, dia naik lagi, lepas tu dia turun dan dia turun tetapi dia masih di dalam tahap penguasaan. So apa impaknya terhadap price action? So anda akan nampak pergerakan market yang higher high, higher low. Iaitu dia trending up. Bila market trending up, dia tak boleh trend straight. Dia mesti ada zigzag movement dia kan. Dia mesti dia ada impulse correction, impulse. Dan pergerakan impulse correction tu sebenarnya berkait rapat dengan volume. Sebab tu kita nampak volume dia naik turun, naik turun. Di sini menunjukkan dia volume ni, dia fuel up the price action. Volume fuel up price action. Bermaksud kalau kereta ni adalah price action, dia punya petrol ya, eh, minyak petrolnya adalah volume. Tanpa volume tiada pergerakan. Alright? Okey. Dan anda boleh nampak sekiranya market seller dengan buyer ni eh, seller dengan buyer ni dia saling rapat saling dia panggil intertwine. Dia panggil intertwine ataupun saling berpelukan antara satu sama lain. Kita panggil dia intertwine lah dalam bahasa dalam bahasa Inggeris ni dia panggil intertwine curve. Alright menunjukkan penguasaan yang sama rata. So, saya cakap tadi persamaan sama rata menyebabkan price action menjadi sideway. So, anda nampak consolidation jelas dekat sini. Dengan trend buyer dengan seller yang rapat antara satu sama lain. Walaupun kedua-dua macam nampak menurun, bila dia menurun ataupun menaik, as long as dia rapat antara satu sama lain, dia punya net movement dia adalah sideway. Alright? Sehinggalah terdapatnya kembali pendominasian. Uh, Okey, anda nampak eh? Abis -abis saya ulang balik. Kat sini anda nampak market buyer dengan seller ni sama kuat. Dekat tapi dia menurun ya. Yang ni buyer dengan seller sama kuat, tapi dia menaik. Yang ni buyer dengan seller pun sama kuat, tapi dia menurun. Tengok apa kat price action daripada sini sampai sini. Nampak tak dia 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 sideways. Dia bergerak dalam julat yang tetap, yang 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 terhad dalam julat dalam range yang terhad tiada significant movement sampailah satu di masa di mana dia start breakdown bila dia start breakdown kita nampak separation maksudnya jarak antara buyer dengan seller dia jauh uh, itu bermaksud dominasi telah berlaku uh, alright so bila sampai ke tahap di sini dia start balik sideways sampailah di mana seller tersebut lagi dia nak dominate lagi dia market lah ha, tengok anda boleh nampak ya bila market start uh, dominated by seller walaupun seller volume ni up and down tapi dia masih lagi mendominasi market so kalau kita tengok price action dia macam mana nampak tak dia jatuh siap eh nampak tak dia jatuh market nampak tak dia jatuh alright ha, anda boleh nampak anda boleh nampak price action buy seller dia walaupun dia naik turun ni tapi dia tetap dalam penguasaan market dia lebih kuat daripada buyers Bear stronger than bulls apa apa impact dia dalam price action market lower low lower high dengan sekali-sekala ada marubozu ataupun strong body ataupun long body candle Mo momentum lah alright dan lepas tu bila market nak start buat bottom sikit dan reverse anda nampak seller dah nak take over Alright bila seller nak take over. So, saya tak boleh nak explain kesemua jenis pattern-pattern yang ada ni. Sebagainya saya dah explain dalam dalam video uh, advanced vpsa. Tapi saya ada satu diagram nanti anda boleh tengok, uh, anda boleh share, saya share sekejap lagi nanti apakah interaksi yang possible ada dan apa interpretation dia. Tapi cukup pada ketika ini untuk saya jelaskan apa itu fungsi buyer and seller curve. Okey, anda faham eh? So dengan menggunakan buyer and seller curve ni kita dapat tengok trend. Trend penguasaan eh. Trend penguasaan seller dan buyer. Manakala untuk yang dalam meter ni anda nampak adalah untuk menunjukkan kekuatan pada bar terakhir sajalah. Okay, ni dia punya less information sedikit lah Dia just nak tengok the latest punya domination Tapi yang pentingnya kita nak tengok dia punya trend eh? Sebab trend ni yang boleh kita ada skill prediction Kita ada element of leading indicator leading indication that the market nak pergi ke mana. Ha, contohnya ya, eh, contoh. Kita dah tahu market sekarang ni dikuasai, pada ketika ni lah dikuasai oleh seller. Lepas tu kita nampak seller makin melemah. Lepas tu kita nampak buyer semakin menguat dan lama lepas tu dia cross up. Cross over eh, buyer cross over seller. Time dia cross over tu lah di mana reversal berlaku. Dan market terus reversal up. Sama juga dengan curve. Kita boleh nampak seller curve, eh, buyer curve pun mendongak eh, menunjukkan kekuatan building up berlaku dalam buyer. Alright. So, ini saja saya tak nak ambil lama dalam video ni. Ini untuk part uh, adalah untuk part uh, F1 tadi, buyers dan seller curve. Now lepas ni kita akan pergi kepada volume stress distribution. Okay. Alright, tapi sebelum tu anda nak pakai ni. Saya tak relatekan dengan FPSO signal ya. Belum lagi. Aa, mungkin saya akan cover dalam video yang lain tapi sekarang ni saya nak fokus pada indikator ni sendiri. Tapi secara naturalnya ya, secara naturalnya kalau anda tahu siapa penguasaan uh, uh, pihak manakah yang menguasai market, contohnya buyer menguasai market, so kalau ada signal buy keluar yang diberikan oleh indikator FCPO, so lagi kuatlah buy signal tu. Dan kalau keluar sell signal, kita mungkin ambil decision tak perlu ambil signal sell sebab apa? Kita tahu Buyer sedang kuat lagi. Kita ambil mana yang confluence sahaja. Yang tak confluence tak perlu. Alright, contohnya buy signal keluar ketika curve hijau atas curve merah. Menunjukkan buyer kuat, ada buy signal. Contoh kalau macam ni, kalau ada seller menguasai market dan masa, pada masa tu keluar pula sell high dekat sini, sell signal dekat sini dan kita tahu sell signal tu disokong oleh volume sell down ataupun seller punya volume. Okey, so saya tak perlu kupas kat macam mana nak pakai kat sini mungkin saya kupas dalam video lain tapi saya nak kat sini fundamental penggunaan VPSA Okey, kita jumpa lagi baiklah uh, sebagai rumusan untuk topik buyers versus sellers punya curve right buyers versus sellers curve yang dipanggil curve F1 di dalam indicator advance VPSA ni tadi so saya telah rumuskan bagaimanakah interaksi yang potensial ada di, yang ditunjukkan oleh indicator tersebut iaitu di antara seller dan buyer so ini interaksi yang saya tunjuk tadi kan tapi sikit yang ni ada banyak sikit eh. so contohnya saya cakap tadi sideway market macam mana sideway market lah apabila seller curve dengan buyer curve dia dia saling bertindihan antara satu sama lain intertwining eh so menunjukkan dia mereka ni saling berlawanan so akibat daripada perlawanan buyer dengan seller ni market jadi equilibrium equilibrium bermaksud sama-sama kuat bila buyer dengan seller sama-sama kuat apa jadi market go sideways ataupun dia bergerak dalam julat yang terhad dipanggil consolidating ok ada juga jika market dah start trending up tadi kan contoh kita tengok tadi bila ada bullish crossover market tadi mula-mulanya dikuasai oleh seller lepas tu seller semakin melemah dan buyer tadi mula-mulanya uh, tak kuat kemudian dia jadi gaining eh dia gaining strength dan dia crossover dan dia start reversal reversal lah alright so kita ada bullish uh, bullish crossover bearish crossover uptrend to sideways sideways to uptrend so saya nak anda tengok gambar rajah ini dan relatekan dengan volume curve tadi eh sell down volume curve ya anda baca tengok aa, bagaimana interaksi ni dan macam mana dia interaksi tu antara buyer dengan seller menyebabkan perubahan di dalam market action ataupun price action ini dipanggil aa, volume action ni dipanggil price action price volume right kita boleh tengok individual volume seller buyer dalam sebab apa dalam price action kita boleh tengok seller kuat buyer kuat kan tapi dalam candlestick kita jelas nampak siapa kuat buyer ke seller ke dengan berpandukan dia punya pattern candlestick pattern tetapi ini tapi ini semua berdasarkan price tetapi yang bawah ni berdasarkan volume so sebab itulah kita panggil VP uh, volume price analysis okey VPA lah okey kalau kita tak tak gunakan spread kita gunakan VPA volume price analysis Okay. Kalau anda tak ada volume indicator ni contohnya anda hanya study anda hanya study price action je. Uh, price action. Tapi dengan menggunakan MTech Analytic Tools anda boleh buat dua iaitu volume action dan price action. VAPA. Alright. Volume action plus price action. Uh, alright. Uh, ataupun dia panggil VAPA lah. Ataupun nak senang VPSA lah atau VPA pun boleh. Sama je benda semua tu. Volume price, volume price. Tanpa volume, price tak bergerak. Okay. Alright. So, saya harap anda mudah faham. Okay. Uh, kalau anda perlukan gambar rajah ni, anda boleh screenshot. Dan save as picture lah. Alright. Okay, baiklah. Sekarang, saya nak tunjukkan sedikit lah. Kalau kita ada FCPO indicator kan contohnya. MT Analytics FCPO Indicator Trial okay. FCPO Trial okay. Anda nak contoh nak relatekan Eh macam mana kalau FCPO signal buy keluar Macam mana kita nak ambil tak buy tu ha, Alright okay. So kita akan menggunakan uh, uh, Macam mana nak relatekan lah okay. Ini indikator FCPO Dia memang indikator yang bagi signal buy, sell Dia bagi position okay. Sekarang ni saya nak saya tak nak fokus kepada signal uh, smart trade ataupun um, algo saya nak tengok dia punya signal saja. so indicator FPSO ni anda boleh generate signal saja, signal entry iaitu anda uncheck enable smart trade mode ok matikan guideline entry EPSL ni kita nak tengok signal buy and sell saja. dan kita pun tak nak tengok trade analytics ni ok anda matikan so kalau anda nak tengok macam mana anda pause video ni dan tengok apa yang saya buat ni saya hanya tinggalkan enable signal mode only Uh, alright Dan kita tekan ok Okay Dekat sini kita dah baru boleh study Alright uh, Kita boleh-boleh study Macam mana price action dia berlaku Contoh ni tadi kita dah belajar kan Kita dah belajar tadi Kalau ada crossover Bullish crossover uh, Contohnya Macam ada bullish crossover Iaitu uh, Buyer curve Crossover seller curve Seller curve Seller eh, Seller punya curve ni Menurun Manakala buyer punya curve menaik ha, Itu dia panggil bullish crossover So bila bullish crossover ni kita dapat T dekat sini Nampak tak? Ha, nampak ada tulis buy up kat situ Dia tulis buy up kat situ Ada pun crossing lah Ini ada punya crossing Dalam buyer volume ni dia makin menguat So anda nampak tak? Ha, buy signal dekat sini Ada dua buy signal dekat situ okay. Buy signal pertama dia sebelum crossing Buy yang kedua pun dia sebelum crossing tetapi walaupun dia belum crossing tapi kita dah tahu kita nampak trend bakal bersilang ha, ni panggil bakal bersilang lah alright so kita ada confluence kat sini ya kemungkinan besar signalnya tak sama timing dia crossing lah sebab kita tak boleh kontrol benda tu kalau ada benda tu berlaku okey tapi pada kebanyakannya dia berlaku antara 1 2 3 candle alright ha, beza tapi kita dapat kat sini kita dah dapat tahu kan seller curve melemah buyer curve menaik alright So, kita tahu someday, not someday lah, some day, not sam day lah, some minute later, eh, dia akan cross. Tapi, dia belum cross lagi. Tapi, kalau dia dah cross, lepas tu muncul signal ataupun signal muncul dulu, selepas tu baru cross pun boleh. Tapi, adalah sedikit kalau masalahnya kalau dia timing lambat kan. Anda punya respon time lambat lah. Mungkin tak dapat yang perfect lah. Tapi, sama ada itu anda dapat atau tidak, anda kena practice. Alright. Jangan sekali tak dapat, tak tahu tak boleh buat. Practice study chart-chart yang beri, yang sebelum ni tengok macam mana buy keluar macam tu adakah seller kuat ataupun buyer kuat alright tengok antara uh, bila contohnya bila sell kuat eh bila seller kuat eh ada tak saya nak tunjuk And tadi ni buy kuat eh buy kuat uh, buyer cross out seller uh, buy up muncul eh so dia confluence so let's say kita tengok pula uh, market di mana terdapatnya uh, buyer volume yang kuat tapi sell signal dia muncul alright kita nak cari alright ok ya yeah, macam ni anda nampak ya sekarang kita tahu buyer sedang dominate eh walaupun buyer volume menurun seller menurun tapi secara totalnya buyer dominate lepas tu keluar sell sell, sell signal dekat situ so adakah sell signal ni kita patut ambil kalau nak ikut Algo, Algo dia tak tengok volume pun Dia memang ikut by statistik right Dia ada adalah masuk, dia kena sell dia tak apa Tapi kita sebagai human kita ada option Untuk buat filtering signal Okay, contohnya kita tengok buyer kuat Seller lemah Kat betul, betul muncul pula Market uh, sell signal Ketika tu market tengah buat uptrend So kita tahu bahawa sell signal ni adalah Tak berapa valid ataupun uh, Tak strong sell probability low so kita janganlah ambil uh, alright uh, itu dia punya keyword dia and then kita tengok kat sini pula market kita tahu sideway macam mana saya tahu sideway kita nampak tak seller curve dengan buyer curve dia saling intertwine lepas tu ada close signal buy and sell saya dah cakap awal-awal tadi kalau dalam sideway close signal dia tak boleh bagi profit banyak dia punya profit stretch dia banyak Eh sorry Dia punya profit straight je sikit Sebab dia tak boleh bagi tick yang banyak Sebab apa Pergerakannya terhad Di dalam keadaan sideway Ok so Kalau dalam sideway ni Dia membuat sideway Yang bersaiz Contohnya Daripada sini sampai sini Lebih kurang 37 tick Alright Mungkin kalau anda scalping 1 minit Boleh dapat sedikit lah Tapi kalau anda trade 5 minit Mungkin Sebab dia sideway Dia susah untuk bagi profit yang trending Seperti trending So dalam keadaan ni Kita mungkin boleh buat decision Bahawa okay signal ni pun tak kuat. Sebab apa? Buyer dengan seller dia tengah intertwine. Hmm, okay? Kita nak macam ni contohnya. Ada satu sel. Lepas tu kita nampak curve buyer dengan seller dia seller telah mendominasi. Tapi dalam masa yang sama seller tu dia pun menurun juga, dia melemah. Ah, ha, cuba anda tengok pattern ni. Apa pentakrifan pattern macam ni? Seller menurun, buyer menurun Tetapi seller lebih tinggi ataupun lebih kuat daripada buyer So kita tengok dekat sini Ada tak? Kalau kita tengok ah uh, Okay, yang ni Downtrend to sideway Market tengah downtrend nak pergi ke sideway Alright So dekat sini Nampak tak? Market going sideway Anda boleh nampak Dia pergi sideway Dalam fasa macam ni Alright Walaupun dia pendek tapi dia tetap sideway Alright, okay. So bila kita nampak dekat sini tadi ada cross up, sell down dah jadi kuat. Ah ha, kat sini sell dia kuatlah. Tapi kita tengokkan tadi sell dia lebih awal tadi. Ah ha, alright, so anda kena relate. Selepas sell ni muncul, dia downtrend to sideways. Selepas downtrend selepas selepas downtrend to sideways, apa jadi ketika itu? Sideways terus ke ataupun dia ada potential reverse up? Ah ha, alright. Potential reverse up, sorry. Potential seller untuk jadi kuat mula-mula seller dengan buyer dia trending down downtrend tu sideways. selepas downtrend tu sideways berlaku dia rehat sekejap lepas tu dia sambung downtrend so bila dia sambung downtrend seller jadi semakin kuat lah betul tak so bila seller jadi semakin kuat nampak tak volume sell menaik so dia ada relate dekat signal dekat sini sebab tu kita tengok buy dekat sini buy dekat sini signalnya apabila seller dominate So kita tahu buy dekat sini signalnya lemah. Okay, ni saya ajar macam mana untuk bagi uh, tahu ap, apakah signal kuat, apakah signal lemah. So signal kuat, signal lemah bertang uh, berkait rapat dengan volume. Alright. Okay. Ini pun dah nampak tadi ya, ini sell semua tak menjadi sebab apa? Market tengah sideways. Ha ini pun tadi sebab sell uh, buyer lebih kuat, ada sell signal pun tak menjadi. Alright. So kita cuba cari market yang Orang kata apa? Dia sell kuat, buyer pun kuat. Right. Okay. Uh. Yeah. Ah, okay. Ini mungkin akan membantu. Okay. Yes. Ini ada satu signal sell. Dan pada ketika sell tu keluar, seller masih lagi dominate. Betul tak? Sorry, minta maaf. Buyer masih lagi dominate. Tapi kita nampak pattern seller semakin menguat dan ada potensi cross. Walaupun sell keluar dekat sini tapi cross dia belum habis lagi, right? Cross dia belum start. Signal dah keluar. So anda boleh still masuk key order. Keluar signal, anda queue saja order di bahagian yang algo dah propose dan tengok. Jika ada trend sell down menaik dan anda boleh kekal position lah. Maksudnya signal yang keluar ni semakin lama makin kuat. Mula-mula dia keluar sell signal tak kuat lagi. Semakin lama lepas tu sell signal makin menguat. Ah, okay. Boleh faham tak? Keluar signal sell tapi pada masa tu buyer masih lagi dominate. Tapi selepas beberapa candle sebelum tu, seller menguasai. So, kita dapati bahawa sell sedang menguat. Sell signal keluar dulu. Lepas tu, dia semakin lama semakin kuat dan terus jatuh. Bila dia jatuh, nampak tak? Sell volume naik dengan dengan begitu signifikan sekali. Alright. Selepas tu, bila dah start nampak buyer nak, nak take out balik, kita dah tahu market nak reverse lah maksud kita boleh TP alright ada lagi tak uh, yang ni uh, ini pun sama ini pun jelas ok anda nampak sell signal keluar lepas tu anda kata ok sell signal ni weak ataupun tidak so kalau kita tengok pattern ni kita nampak buyer makin menurun seller makin macam flat so tak ada signal tapi tak apa kita letak, boleh je letak queue order alright in case kalau dia jatuh selepas tu dan kita berada dalam position. So kalau bila sell down cross, signal tu semakin menguat. So kita ada stage di mana signal algo hasilkan tapi pada masa tu mungkin signal tu belum kuat lagi. Sama lah yang macam ni. Sell keluar tapi sell ni masih belum kuat lagi. Sebab itulah market tadi, market ni dia pergi sideways. Dia sideways dulu, dia tak jatuh terus. Sebab pada ketika sell keluar tu, seller tengah tengah lemah, buyer tengah kuat tapi buyer dalam tu dalam keadaan menurun. Of course benda ni kadang-kadang sometimes dia tak berapa jelas kan. Sebab itulah saya kata pakai algo ni kita ada trade plan. Kalau kita masuk bagi signal, kalau kita masuk guna sell, kita always ada stop loss, kita ada TP. Kalau tak jadi kita stop loss. Kalau jadi kita maintain position. Contoh dalam keadaan ni kita kita tengok dulu. Anda boleh letak je queue siap-siap ataupun anda nak tunggu ketika crossing ada ni baru masuk. Itu pun boleh. okay? contohnya anda dapat signal sell tapi anda tak yakin nak masuk. Sebab apa? Buyer masih kuat. okay? tak apa just monitor position, monitor position. Dan anda nampak buyer punya seller melemah dan sell down menguat dan anda boleh submit order. Masuk dalam position sebelum crossing selepas ataupun betul-betul nak crossing itu berlaku. Dan bila dia jatuh anda sudah berada dalam pasaran. Kalau dia tak jadi crossing maksudnya buyer masih kuat dan anda cut loss dengan minimal ticks. Benda ni is not straightforward. Saya tunjuk ni ialah benda yang saya nampak dalam chart tapi praktisnya macam tu. Okey. Pada awal uh, introduction saya pasal signal uh, FCPO ni saya tak intro pasal uh, pasal VPSA. Alright. Anda kena faham dulu price action sebelum masukkan volume action. This is very high advanced level untuk uh, technical analysis. Price action plus volume action okay? so kena take time sikit untuk anda fahamkan market macam kita tengok kan ada ada beberapa interaksi ni kita tak boleh ambil jalan mudah untuk faham satu pakai semua tak boleh market is very dynamic kita kena uh, tingkatkan kita punya upaya untuk belajar benda yang lebih dynamics lah sebab kalau untuk uh, kita masterkan skill uh, vpsa ni ya especially sekali lah benda yang anda, saya saya nak anda fahamkan adalah market sideway. Alright. Market sideway ni senang nak kenal kalau kita nampak guna volume. Bila seller dengan buyer dia rapat-rapat ke sideway lah. Ataupun dia tengah gerak dengan copy. Alright. Tiada trend yang jelas. Okay, baiklah. So, apa lagi saya nak cerita pasal buy ni? Alright. Contoh yang macam ni, kalau buy signal keluar, pada ketika tu, seller volume lemah, buy volume kuat. Ya yeah, buy volume berada di atas seller volume walaupun kita nampak pada ketika itu selepa, dia menurun tetapi macam saya kata dia tetap didominasi oleh buyer so bila keluar buy then you boleh masuk dan boleh buat uh, sedikit profit lah dekat sini berapa tick saya tak pasti kita kena ukur dulu contohnya masuk sini kita boleh dapat dalam 13 tick lepas tu keluar sell signal uh, lepas tu dia keluar sell signal kan sell signal anda tengok okey seller ni tadi dia flat lepas tu dia semakin menguat buyer pula tadi dia kuat sikit lepas tu makin lama makin lemah lepas tu ada potensi untuk dia crossing ah okey bila sell keluar signal sell ni masih lemah tapi lama kelamaan sell signal tu semakin menguat candle by candle dia jadi kuat dan terus jatuh alright di sinilah pada saya dia sangat tricky sebab banyak yang saya dengar user kata dia tak yakin nak masuk sell contohnya market tengah buat pattern higher high higher low. Logik tak? Which is saya pada saya logik. Contohnya, pada ketika ni anda perasan ada buy. Okay, buy dan anda close sell. Anda nak ambil sell ni. Contohlah kan, anda tak ada position, anda nampak sell. Tapi anda rasa ragu-ragu. Ni keluar sell. Tapi market trend sebelumnya membuat pattern higher low. Higher high. Adakah ini sell yang kuat? So, rata-rata tak ambil sell tu kan? Contohnya lah. So dengan menggunakan buyer uh, selling curve ni selling buyer curve anda boleh kuatkan anda punya decision. Contoh anda pada ketika sell keluar ni anda cakap okay yes. Sell signal ni tak kuat sebab pun masih lagi buyer ada. Tapi anda perhatikan kalau dalam 1 minit lagi nampak lah uh, pattern dia ya. Tapi pattern 1 minit tak boleh pakai VPSA. Tapi apa yang anda boleh buat adalah anda boleh buka sebelah chart ni 1 minit anda boleh tengok relatekan pergerakan. Adakah pergerakan dalam 1 minit Semakin lama, semakin kuat seller-nya Okay, kalau semakin kuat seller, yes Pada 5 minit nanti dia akan manifested dalam time frame 5 minit uh, Seller akan jadi kuat dalam time frame 5 minit So, kita berbalik pada asalnya tadi Sell signal keluar tapi tak kuat So, kita tak masuk Dan kita tunggu Tengok, curve Makin lama membuat uh, semakin kenaikan Dan dalam time frame 1 minit dapat tengok pattern high, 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 uh, uh, sorry Pattern uh, lower high, lower low Ha, contohnya. Dan anda boleh kemudian nak buat decision, okey, saya ambil order dekat sinilah. Okey, letaklah dekat UEP yang user entry point. Alright. Okey. Ada lagi tak saya nak tunjuk yang mana buy kuat uh, saya nak tunjuk buy kuat. Ada tak signal buy kuat? Okey, yang ni sama juga tadi kita dah jumpa kita jumpa benda yang sama. Buy signal muncul ketika buyer Curve besar Ataupun buyer sedang dominate Seller curve dekat bawah Buyer curve kat atas Keluar buy Okay ini sangat jelas lah Okay sebab apa bila seller Sorry bila buyer kuat Buy signal keluar Dia straight forward Yang tadi ni saya tunjuk Dia tak straight forward sangat Sebab apa Dia bertentangan Sell kuat Sell signal keluar Tapi buyer masih kuat Okay ini tricky sedikit Okay, so kalau pada saya untuk permulaan mana-mana yang tricky ni anda biarkan saja. Okay, jangan fokus nak ambil semua signal. Kita ambil yang jelas. Right. Okay. Okay, yang ni pula patternnya ni agak ini pun agak tricky. Buy signal keluar ketika uh, uh, buyer curve dalam keadaan menaik dan seller curve dalam keadaan nak hampir flat. Maksudnya dah nak hampir cross lah. Ha, ini pun kalau anda dah lama ya, anda boleh agak pattern dia macam manalah. Anda boleh tengok eh. Macam ni eh, ni seller curve ni makin lama makin meninggi. Lepas tu uh, buyer sorry, buyer curve ni makin lama makin meninggi. Seller curve macam makin nak flat. Kemungkinan besar ada potensi crossover. Lepas tu sebelum tu pula dah keluar buy. So it all come together. Buyer semakin kuat, seller semakin lemah ataupun tak bertambah kekuatan dia, lepas tu muncul buy. Uh, again jadi so menjurus kepada lebih kebarangkalian bahawa buy signal tu adalah valid, walaupun crossovernya tidak berlaku pada immediate pada the same candle, right? Tapi dia punya net effect dia sama, Alright Okay, ini contoh sell tadi. Uh, ini contoh sell lagi lah. Nampak tak? Sell, sell. Keluar sell dia jatuh. Keluar sell dia jatuh. Sebab apa? Seller sedang menguasai pasaran. Walaupun ada buyer kat sini, nampak tak? Ada buy, sorry Ada buy signal Nampak tak? Buy signal ni tak jadi Yang jadi apa? Yang jadi sell signal Sebab apa? Sell signal ni, kedua-duanya Disupport oleh seller yang kuat Buy signal ni tak menjadi Disebabkan Dia tidak disokong oleh Volume yang kuat Buyer volume yang kuat Alright? Okay So, ini tamat saja untuk uh, Buy up curve, sell up, sell down curve Nanti saya akan tunjukkan pula bagaimana untuk menggunakan volume stress analysis alright volume stress analysis ataupun volume stress distribution dia lebih advance sedikit lah ok dia bukan setakat sahaja boleh tengok buyer and seller dia boleh tengok strong seller weak seller strong buyer weak buyers Okey. Okay baiklah sebelum saya tamatkan video untuk advance VPSA untuk curve buyers versus sellers ni, saya nak tunjukkan lagi uh, berkenaan dengan signal yang dihasilkan oleh FCPO indicator dan bagaimana kita boleh menilai signal tersebut kuat atau tidak ya secara uh, kualitatif. Okey, contohnya anda boleh nampak ya daripada segi price action. Uh, price, contohnya ya sekarang saya matikan indicator FCPO, anda nampak price action dan kita onkan FCPO signal. Alright, dia akan keluar buy sell buy sell, right. Tapi sebelum tu kita tahu market ni dia tengah uptrend, right. Tapi masa kita trade tu kita tak tahu lagi market nak uptrend ke downtrend betul tak? Sebab kita trade live. Tapi sebab itulah kita kena ada indicator volume ni sebab apa kita tak tahu apa yang akan jadi pada masa akan datang. Uh, new new data tu macam mana. Sebab itulah kita punya leading indicator adalah volume. Alright. So bila kita nampak macam ni kan? Market ni dia buat market sekarang pada masa ni eh saya nak ambil pada fasa yang ni ya. Eh. Fasa yang ni. Fasa yang ni anda boleh dapati bahawa ada sell signal, ada buy signal. Tapi anda boleh nampak dengan jelas sell signal fail. Sell signal turun sedikit naik, keluar buy fail. Tapi buy keluar, dua kali buy keluar market naik-naik. Keluar sell market sideways. Pastu fail. Keluar buy dia naik Keluar buy dia naik Dan akhirnya sampai atas lah Anda tengok Sepanjang fasa ni Seller adalah lemah Dan buyer adalah kuat Sebab apa? Curve buyer lebih tinggi daripada curve seller Sebab itulah Kejayaan sell adalah sangat, sangat rendah Manakala kejayaan buy adalah sangat tinggi di sini Ya, Sama juga dengan kat sini Anda boleh nampak fasa yang ni fasa yang swing yang down eh dipanggil down swing yang ni fasa ni seller menguasai market ya walaupun kita nampak seller uh, buyer uh, menurun menaik tapi pada secara keseluruhannya seller menguasai market sebab itulah sell signal menghasilkan pergerakan yang bagus lepas sell dia jatuh lepas sell dia jatuh manakala yang buy signal dia keluar tapi tak tak buat profit dia keluar fail keluar fail keluar fail sebab apa signal sell lebih valid lebih stronger okey so kalau kita trade live kalau kita berpandukan curve ni alright masa kita dapat signal tu sekurang-kurangnya kita boleh filter out signal yang lemah atau kuat okey Okay, so saya harap anda faham. So, nanti untuk video yang akan datang sambungan pada video ini adalah saya nak terangkan lagi satu advance indicator iaitu dipanggil Uh, volume stress distribution iaitu F9. Alright, F9. Yang ni saya klik. Okey, kat sini sebenarnya sebahagian daripada buyer and seller curve tu dah ada in built in dalam ni. Cuma cara tunjuk dia lain sedikit lah. Ha, uh, sebab apa saya cakap tadi Dengan menggunakan volume stress distribution ni Kita boleh tahu Kekuatan buyer Buyer tu bagi kepada dua Strong buyer, strong seller strong weak buyer, weak seller. Okey, lepas ni kita boleh dapat tengok lah. Contohnya, kuning dan merah mewakili seller. Kuning ni weak seller, merah strong seller. Hijau dan biru mewakili buyer. Hijau adalah weak buyers. Biru adalah strong buyers. So, kita ada empat player sekarang. Dua di pihak strong seller, dua di pihak buyer. Tapi masing-masing mewakili kekuatan yang berbeza-beza. Contoh dengan kata yang mudah, kalau anda nampak strong seller, market akan buat downswing. Ataupun bila dah merah tu, puncak dia adalah itulah puncak bottom downswing. Manakala kalau anda nampak biru, ya anda nampak biru itu adalah puncak kebiruan dia. Maksudnya puncak dia punya strongest selling, eh, strongest buying. Lepas tu dia akan decay. Sama juga kalau anda nampak macam ni kan. Mula-mula weak but weak seller dia transition kepada strong seller. Lepas tu dia jadi weak seller. Bermaksud peak color warna merah ni mewakili bottom. Ah ha, maksudnya the stronger selling sampai ke bottom lepas tu dia dah decay, dia start reverse. Ah ha, alright. Selagi satu yang jelas ketika yang saya nak tunjuk adalah apabila berlakunya strong selling, strong buyer tak ada ah ha, bermaksud biru dengan merah ni dia tak boleh overlap. Alright. So kalau kita nampak biru saja macam ni, maksudnya memang tengah strongly uh, strongly trending up. Manakala merah ni memang strongly trending down nak sampai ke selling climax. Manakala biru ni nak sampai ke buying climax. Alright. Yang manakala yang kuning dan hijau ni mewakili weak buyer dan weak seller. Weak buyer dengan weak seller ni dia boleh jumpa antara satu sama lain especially ketika dia sideways. Alright. Lagi satu, kalau kita nak ada strong selling, strong selling macam ni, mestilah tiada strong buyer. Sebab apa kalau ada strong buyer, tak mungkin akan ada strong seller. Betul tak? Sebab tu saya cakap tadi, biru dan merah ni tak boleh ada wujud pada satu masa yang sama. Ha, okay. So, saya harap, uh, saya akan jelaskan dalam video akan datang. Saya akan breakdown. Tapi ini sebagai, uh, orang kata, prequel kepada volume share distribution so anda boleh nampak lah ok uh, contohnya lah so saya saya relatekan yang ni anda nampak sell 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 sorry anda nampak buy buy signal kan dalam fasa ni anda nampak buy signal dalam masa yang sama anda nampak sell signal tapi perasan tak dalam fasa tu tak ada satu pun kewujudan strong seller so apabila market tiada strong seller so dia tak ada deep retracement ataupun tak ada downtrend dia hanya adalah very shallow correction Dia mungkin ada sello correction untuk biasalah market nak nak uptrend dia mesti ada pull down sikit kan pull back lepas tu dia naik semula So untuk strong trending market dia mesti ada strong buyer weak buyer dan weak seller saja Weak seller ni just untuk buat correction sikit-sikit je correction pull back lepas tu dia naik bila dia naik semula yang especially bila warna biru ni bila warna biru ni eh, maksudnya dia kewujudan strong buyer. Strong buyer ni lah yang akan push up the price up. Contohnya bila buy simbol keluar, warna biru pun jadi strong buyer pun wujud. So dia push the price up. Alright? Bila ada strong buyer, dia push the price up. Alright? Okay, so anda kena relate kan ni nanti. Tapi tak semestinya keluar signal pada yang biru tu lah. Kalau kebetulan dia keluar, itulah confluence namanya. Okey, dalam market dalam market ni bila kita technical analysis, tiada benda yang wajib dia mesti wujud uh, condition A mesti wujud dengan condition B. Dia always uh, wujud macam tu tak boleh. Dia mesti ada time yang dia tak ada confluence. Sebab tu dalam technical analysis kita ada non confluence dan confluence. Okey, dia ada probability. Mungkin 70% of the time, 70% of the time dia confluence condition tu wujud. Tapi 30% lagi dia tak boleh wujud pada satu keadaan yang sama alright this is technical analysis we're talking about statistics and probabilities probability ya yeah. Okay, sekian saja untuk video part ni kita akan sambung pada video akan datang uh, untuk sambungan kepada advanced VPSA insyaAllah semoga membantu sebab so, masa ni anda boleh pakai buyer versus seller curve dengan information yang saya sudah sharekan tadi semoga anda bermanfaat dan boleh filter signal dengan lebih baik bukan tapi dengan satu ya signal ni Uh, signal FCPO ni dia tak ada hubung kait dengan uh, VPSA secara secara technical bermaksudnya secara coding lah signal FCPO is purely price action dengan market structure manakala VPSA is a pure volume plus price action so kita kena guna uh, dua ni secara serentak lah ok Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh